Menurut Datuk Sri Hamzah, warga negara Malaysia dan penduduk tetap yang ingin keluar negara atas tujuan lawatan sosial bagaimanapun tidak dibenarkan. Tegasnya, warga negara asing tidak dibenarkan masuk ke negara ini dalam tempoh Perintah Kawalan Pergerakan. Ia termasuk mereka yang memegang pas seperti tetera. Sekiranya pas tamat tempoh ketika Perintah Kawalan Pergerakan dan pemegang pas berada di luar negara, mereka dibenarkan kembali semula ke negara ini dalam 3 bulan selepas tempoh Perintah Kawalan Pergerakan berakhir. Pas perlu diperbaharui dalam tempoh 30 hari dari tarikh memasuki Malaysia. Bagaimanapun, beliau berkata suami, isteri dan anak kepada rakyat Malaysia dibenarkan masuk dengan syarat mempunyai pas lawatan sosial jangka panjang dan pas tanggungan serta menjalani kuarantin sendiri selama 14 hari. Manakala diplomat asing yang bertugas di perwakilan dalam negara dibenarkan masuk dan menjalani kuarantin sendiri, dan sekiranya pasangan atau keluarga diplomat ingin masuk bersama ke negara ini, mereka perlu mempunyai pas tanggungan.